Ya, assalamualaikum, salam sejahtera. Hari ini kita dapat mangsa dalam keadaan tak bernafas, tiada nadi. Kita perlukan CPR, okey? Macam mana kita nak buat CPR dengan AED, okey? On. Unit okay. Stay calm. Check responsiveness. Call for help. Adult pads. Don't touch patient analyzing. Analysis halted. Check pads. Don't touch patient analyzing. Don't touch patient analyzing. Shock advised. Don't touch patient. Press flashing shock button. Kita pun tekan, eh? Shock delivered. Start CPR. Push to match the tone. Mana? Ikut rentak ya. Keluar daripada mesin ni. Mesin ni yang best ya. Kalau kita capai kedalaman dia yang optimum, dia akan jadi warna purple. Kita buat CPR 2 minit. Selepas 2 minit, AED akan cek semula keadaan bersakit lah.